Saya banyak dapat maklumat dengan rakyat di kampung, rakyat di bandar, semua orang Melayu, parti-parti politik pun, hatta parti UMNO sendiri pun yang hari ini bekerjasama dengan Pakatan Harapan pun, mereka juga mengatakan orang Melayu mesti bersatu. Parti-parti politik, NGO, NGO, tokoh agamawan, para akademik, korporat, sebagainya, semua mengatakan, eh kita ni orang Melayu sampai masa yang mesti bersatu. Selalu diungkapkan, Melayu mesti bersatu, Melayu mesti bersatu. Jadi masa pun dah suntuk sekarang ini Banyak dah kerugian-kerugian yang kita nampak Apabila Melayu tidak bersatu Persoalannya Melayu bersatu itu Bukan datang menggolek Dia perlu ada tindakan Perlu penyusunan Gerakan kena ada Alhamdulillah Sekarang telah wujudnya Payung Besar Penyatuan Melayu Saya merasakan Payung Besar Penyatuan Melayu ini Adalah merupakan sumber kuasa orang Melayu Ataupun sumber kuasa nasional yang perlu kita jaga, kita baju, kita besarkan, kita hebatkan lagi. Kerana inilah dia sumber kuasa orang Melayu. Jadi, walaupun begitu, di luar sana, orang Melayu perlu bersatu, orang politik kata, orang UMNO pun kata, orang amanah pun kata, walaupun mereka besar dengan PH, mengatakan Melayu mesti bersatu, NGO-NGO kata mesti bersatu. Tetapi, bila dah wujudnya, payung besar penyatu Melayu ini, ada juga halangan dia. Ada juga kekangan dia. Kerana ada yang mengatakan, ah, payung besar ini, agenda agenda parti tertentu. Ada yang kata begitu. Ada yang pandang sebegitu. Ada pula parti yang sedia ada terasa tergugat. Dia sebut saja penyatuan Melayu. Mula terfikirlah seolah nanti akan berlakunya agihan kerusi. Sebab dalam kepala parti ini kerusi, kerusi, kerusi. Mereka rugi. Mereka rasa rugi dengan adanya penyatuan Melayu. Dengan adanya yang paling besar ini, kita akan dengar baru-baru ini pun UMNO menyebut mereka bangun dalam Dewan Jun tentang mempertikaikan agihan ranimah jawatan. Kenapa awak satu, saya satu satu tak berlaku. Yang berlaku ialah awak satu, saya tak dapat. Bermakna UMNO sendiri pun bercakap tentang kerugian parti. Sebab dalam kepala pemimpin parti hari ini sangat mendalam memikirkan tentang kerugian parti, keuntungan parti. Sampai mereka pun ghalimah, jawatan pun mereka bersuara. Tetapi penyatuan orang Melayu mereka senyap. Takut nanti kerusi akan hilang. Agian kerusi akan berlaku. Jadi inilah kebimbangan-kebimbangan yang kita lihat yang berlaku hari ini. Sedangkan apakah benar penyatuan Melayu ini, payung besar ini, ianya ajidah parti. Dianya akan mengurangkan agihan kerusi. Tidak. Kita kena lihat dengan satu niat yang bersih. Di luar sana sedang menanti-nanti tentang payung besar penyatu Melayu. Telah wujud. Apa yang lagi kita pertikaikan? Apa yang kita bimbangkan? Mari sama-sama kita menjayakannya. Membuktikan bahawa... Sudah sampai masanya... Orang Melayu mesti bersatu... Di bawah payung besar ini. Apa yang kita merisaukannya? Apa yang kita bimbangkannya? Inilah yang kita tunggu-tunggu. Perpecahan Melayu semakin meretak. Perebutan kerusi makin melemahkan kita lagi. Parti DAP makin meningkat. Hari ini dia berada 40 kerusi. Akan datang mungkin 60 kerusi. Mereka ada strategi. persebaran semula sedang dirancang. Apa yang kita nak tunggu lagi? Apakah kita sedang menunggu? Semua kampung baru Cina ini mendapat pengiktirafan UNESCO. Itukah kita yang tunggu? Apakah kita nak tunggu persempadan semula itu dilaksanakan? Apakah kita nak tunggu DAP bertambah kuasanya daripada 40 kerusi, 70 kerusi? Baru bercakap tentang penyatuan. Baru nak gairah tentang penyatuan. Apakah kita nak tunggu Melayu jadi pelarian di tanah airnya sendiri? Sebab di bandar tak boleh hidup, lari ke kampung. Apakah kita nak tunggu sehingga adanya pilihan raya PBT di mana bandar-bandar raya ini dikuasai oleh DAP dan juga pro DAP. Di Pulau Pinang, di Perak, di Selangor, di Negeri Sembilan, di Melaka, di Johor, di Persekutuan, bandar-bandar besar dikuasai PBT-nya oleh ...kuasa-kuasa yang pro DAP dan juga orang DAP. Kerana mereka berjaya melaksanakan pilihan raya PBT. Nak tunggu itu berlaku ke? Baru kita bersungguh-sungguh untuk nak buat penyatuan Melayu. Sekarang paling besar dah ada. Maka berjasa merayu. Ya, yeah. kalau kita melihat kepada kelemahan persiwa sebelum ini... ...watak individu yang memimpin itu sebelum ini... ...kita banyak benda yang terasa dalam hati kita. Tak bolehkah kita melupakannya untuk penyatuan orang Melayu ini? Oleh itu, berjasa menyerulah. Marilah kita gerakkan bersama... Kartun Melayu ini di bawah agenda yang besar yang telah wujud hari ini. Insafilah dengan keegoan kita sebagai pemimpin parti, dengan keegoan kita sebagai pemimpin NGO, keegoan kita sebagai orang yang hebat ilmu, duduk di persada akademik menyebabkan kita rugi, bangsa kita rugi. Insafilah. Bersungguh-sungguhlah kita seia sekata orang politik, orang NGO, orang agamawan, orang akademik. Duduklah meja. Mari kita sama-sama menubuhkan struktur payung besar di negeri-negeri. Kemudian kita gerakkan agenda menyedarkan masyarakat orang Melayu betapa pentingnya mereka keluar mengundi. Sedarkan rakyat. Hari ini orang Melayu keluar mengundi 52%. Orang Cina keluar mengundi 98%. Kesedaran tidak ada. Kebencian orang Melayu kepada daripada operasi politik makin bertambah. Maka kita lah anggota payung besar ini tubuhkan di negeri, negeri dan kita aktif bergerak menyedarkan orang Melayu mesti keluar mengundi kerana undi itu adalah merebut kuasa. Kegagalan kita keluar mengundi bermakna kita gagal untuk merebut kuasa. Jadi, kita kena berjuang untuk negara kita. Ini negara kita. Orang Melayu tuan tanah di negara kita ini. Kitalah tuan tanahnya. Kitalah yang memimpinnya. Mana mungkin kita hendak menyerahkan tanah air kita ini dipimpin oleh DAP yang semakin merancang, menyusun dengan baik untuk mendapatkan lagi angka lebih besar. 40 kerusi hari ini akan datang mungkin dia akan dapat 60 kerusi. Jadi janganlah nasi telah menjadi bubur barulah terhege-hege orang Melayu hendak bersatu. Sekarang apa yang diinginkan oleh kita? Orang Melayu mesti bersatu, payung besar telah kembang. Mari sama-sama kita menggerakkannya. Jangan banyak soal lagi. Siapakah yang hendak menggerak payung besar kalau bukan kita? Maka kita kena terjun untuk menggerakkan payung besar ini. Demi penyatuan orang Melayu. Saya nak tekankan bahawasanya penyatuan orang Melayu merupakan sumber tenaga kepada bangsa Melayu itu sendiri. Jawatan Menteri dan Timbalan Menteri itu sebenarnya jerat taniah kepada semua yang dilantik sebagai menteri dan timbalan menteri dalam rombakan jemaah menteri minggu ini terutamanya kepada ahli parlimen Johor Bahru saudara Akmal Naseh dan ahli parlimen Ledang tuan Sai Ibrahim yang minta saya ulas mengenai rombakan kali ini jangan lupa tonton podcast YBM Jumaat ini pada 19 Disember jam 9 malam saya simpan dulu komen saya mengenai rombakan jemaah menteri itu untuk podcast. Semua orang tahu saudara Akmal dan juga Tuan Syed Ibrahim adalah kawan rapat saya sebelum kami dalam politik pun. Akmal adalah junior saya di sekolah walaupun kami tidak pernah jumpa sebab saya tua 9 tahun dari dia. Tahun 2009, semasa itu saya adalah CEO di Pejabat Penasihat Ekonomi Selangor dan Akmal baru saja habis belajar dari US dalam ijazah ekonomi dan sains actuary. Jadi dia email saya untuk diambil bekerja kerana minatnya dalam bidang politik. Masa kat US, dia pernah jadi sukarelawan dalam kempen Presiden Obama tahun 2008. Dua kali dia tulis email, hantar CV kat saya, dua-dua kali saya tolak. Bukan sebab CV dia tak bagus, saya tak mahu dia sia-siakan ijazahnya yang baik itu. Saya nasihatkan dia mula dulu kerjaya sebagai actuary, buat duit banyak-banyak, timba pengalaman korporat, kemudian lepas itu 10 tahun kemudian carilah saya balik. Sebab saya tahu pada masa itu Akmal ingat Malaysia ni macam US. Graduan yang bagus boleh habiskan beberapa tahun menjadi penyelidik atau pegawai di pejabat politik kemudian dia boleh bertukar ke kerjaya korporat. Masa itu, di Malaysia, kalau dah ada rekod bekerja dengan pembangkang, maka tak adalah GLC ataupun MNC yang nak ambil kerja. Tapi Akmal keras kepala, lebih kurang macam saya jugalah keras kepalanya. Dia hantar CV dia untuk kali ketiga. And I always reward persistence. Bila ada seseorang yang gigih mencuba berkali-kali, maknanya orang itu ada kemungkinan besar akan berjaya. Maka macam itulah Akmal jadi pegawai saya sejak tahun 2009. Dan sejak dari itu juga, Akmal menjadi tanggungjawab pribadi saya. Bila saya letakkan jawatan sebagai CEO Pejabat Penasihat Ekonomi Selangor, untuk menubuhkan sebuah pusat pemberi maklumat nasional ataupun NOW dalam tahun 2012, Akmal ikut sekali. Masa Akmal dengan saya di NOW, saya perasan dia ada satu bakat terpendam iaitu kebolehan dia untuk menyamar. Bila kami selidik sesuatu aduan rasuah ataupun penyelewengan, kami kena siasat terlebih dahulu untuk sahkan perkara itu betul atau tidak. Masa itu mudahlah sebab orang tak kenal saya ataupun Akmal. Jadi dialah yang selalu jadi mangsa untuk berlakon dan menyama dan mengesahkan bukti. Jadi Akmal pernah menyama contohnya sebagai rakan kongsi perniagaan lembu dengan saya semasa kami membongkar skandal NFC. Dia juga pernah menyama sebagai ejen hartanah sebab nak sahkan Keluarga menteri duduk di sebuah rumah milik seorang yang dituduh kes rasuah. Ketika itu juga Akmal selalu ikut saya berceramah. Dia pemandu yang tidak berbahaya. Tanpa pengetahuan saya, dia berulang-alik ke JB untuk menghidupkan PKR JB. Masa itu orang JB tak pandang PKR pun dan JB tidak pernah dimenangi oleh pembangkang. Jadi 2014 Akmal jadi antara ketua cabang PKR termuda di seluruh negara dan pada masa saya adalah naik presiden dan setiausaha agung PKR. Dari situlah saya terpaksa terima hakikat yang Akmal nak buat kerja gila rampas parlimen JB dari AMNO. Saya cakap dekat dia itu kerja gila tapi dia berkeras. Maka kempen Truck Invoke yang bermula dalam bulan September 2016 itu sebenarnya bermula di JB sebelum menjelajah ke seluruh negara. Masa kempen di JB, Akmal masih pakai kereta kelisa berbelas tahun yang dia beli cash bila dia balik dari US saya cakap kat dia macam mana nak menang kalau pergi kempen pakai kelisa. Jadi sebab itu kereta pertama yang dia beli di Malaysia atas nama saya dan saya ingat lepas jadi timbalan menteri barulah dia jual kereta itu. Saya dapat tahu mengenai ura-ura pelantikan Akmal menjadi Menteri Ekonomi ini lebih awal, lebih kurang seminggu yang lepas. Akmal tanya pandangan saya dan saya ingatkan beberapa perkara saja. Pertama, jawatan dan pangkat ini adalah sementara. Kalau kita ambil sesuatu kerja, buatlah sehabis yang baik. Kedua, pujian dan makian orang tidak bantu kita di akhirat. Hanya kerja yang ikhlas dan baik yang boleh jadi pahala dan sebab itu saya kata jawatan menteri dan timbalan menteri itu adalah satu jerat. Kalau kita culas tidak amanah, kita yang akan dijerat. Kalau kita rajin, ikhlas, kerja kita ada kesan kepada masyarakat, maka ia jadi jerat yang baik untuk mendapatkan pahala. Kisah pasal Ahli Parlimen Ledang Tuan Syed Ibrahim yang itu nanti saya cerita dalam episod yang seterusnya.